Uh, sebenarnya uh, Tatawur ataupun The Development ni uh, bukan saya seorang yang buat ya. Sebenarnya saya ada grup. Uh, dalam buku tu saya tulis. Dalam buku revolusi tu benda ni. Uh, benda ni uh, perbincangan saya dengan Profesor Taha Ghassan, Ghassan Taha Yassin Almarhum. Dah meninggal. Kalau tidak dia boleh jadi uh, kita boleh kedepankan dia. Tapi dah meninggal ya. 2015 tak silap saya dia meninggal. Uh, kemudian uh, saya juga ada berbincang dengan Profesor Kwapanski. Uh, semua dekat UIA. Ya. Uh, sekarang ni uh, dia orang Poland. Uh, dia ada World Professor lah of History. Jadi hasil daripada perbincangan ini maka terlahirlah ini. Tapi dasarnya uh, benda ini daripada Prof uh, Prof Ghassan uh, Tahyasi. Dan apa yang disebut bila kita bincang dan saya baca buat research dan selepas tu dan dah lepas PhD kan kita duk buat baca ni data ini betul. Sebab bila dia sebut homo sapien itu, saya tidak berjumpa lagi kenyataan tentang homo sapien itu disebut atas 40 ribu. Kecuali satu satu artikel saya jumpa, Life of Science. Dia cerita pasal penyakit malaria, taun. Dia kata pada kata the malaria ini, the first malaria came when the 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 existence of uh, the existence of human being around 50,000. Ah dia sebut 50. Ini kita ikut kita ikut data-data ni, data-data akademik -data line yang mainstream sekarang ini. Kalau saya nak pakai data dan ta ta tafsir tu tafsir ni memang banyak. T Tapi dalam tafsir tu dia sebut tu dia, dia tak ada pula orang yang sokong dia. Masing-masing kata ni, maksudnya aku rasa gini, aku rasa gini. Kita tak boleh pakai tu. Sebagai contohnya ada ada sebut dia kata antara Nuh alaihisalam dengan Adam alaihisalam itu 10 kurung. 10 kurung maknanya 1000 tahun. 10 kurung maknanya 1000 tahun, maknanya 1 kurung kan 100 tahun. Jadi maksudnya di sini kita tidak ambil bukan kita tak percaya. Kita sebagai untuk mainstream. Mainstream of academic line kita kena follow pandangan umum ini. Itu. Baik kepada ribu ni. Jadi itu saja life of sex tu yang kita nak kita yang saya baca dia kata ribu itu the existence of human being. Ya lain semua kata below 40. Dan ada satu beberapa artikel yang sebut bahawa orang Jomo orang Jomo di uh, di Jepun. Dia kata apa? Dia kata the the eldest the eldest DNA of human being adalah orang Jomo bertarikh 35,000 BC. 35,000 BC adalah Jomo dan sesudah itu adalah orang Ainun. Ainun dalam, uh, dia kata dalam 22. 20-22 macam tu. Dia punya DNA tu. Dia orang mengatakan that is the the earliest DNA of human being. Jadi back kepada, base kepada info itu 35,000, uh, 22,000. Betul lah 40,000 kalau agaran dan yang apa yang kita dengar daripada yang dijumpa di Sarawak itu kan yang kemudian di daripada US kemudian dikembalikan kepada Sarawak uh, government kan dia kata that is sapien bertarikh 40000 maknanya in direct way kita boleh mengatakan bahawa sebenarnya homo sapien itu 40000 lebih kurang lebih kurang mana katakan 41 42 istipak sebab ada yang mengatakan 50 tapi kita ambil angka itu sebab based kepada hak jomo tadi dia kata the earliest is DNA 35. Boleh check lah benda ni. Kemudian kita tengok ya, Adam alaihissalam akhir paleolitik. Maknanya <coughs> kemunculan uh, paleolitik ini zaman batu. Kemunculan Adam alaihissalam bukan di awal atau pertengahan zaman batu tetapi di akhir dah zaman batu iaitu paleolitik, mesolitik dan neolitik, kalkolitik. Uh, itu zaman Adam AS dan anak-anak dia. Maknanya kalau anak-anak dia tu makna uh, yang 37 orang tadi lah. 37. Okey. Anak-anak Adam AS ni ada dua pandangan. Mengatakan 36 orang. Yang mengatakan pandangan 36 orang itu daripada uh, Ibn Abbas. Riwayat Ibn Abbas. 37 pula daripada uh, pada Taurah. Kenapa dia kata 37? Dia kata syis itu lahir bersendirian. Sebab dia special. Dia tidak lahir secara berkembar. Tapi mengikut pandangan Ibnu Abbas, dia lahir kembar dengan Hazura. Ya, itu tak apalah kita kita tinggal sini. Tapi menunjukkan ada pendapat. Ada mengatakan 37, ada mengatakan 36. Sekarang ini kita pergi ke zaman Nabi Idris. Yang saya sebut tadi, ialah zaman awal tamadun Mesopotamia. Zaman awal zaman Gansu awal zaman Gansa. Pertengahan Umar di sini. Antara tiga ribu tu. Sebenarnya kita boleh katakan enam sepuluh ribu boleh. Sebab anak-anak uh, Adam pun sudah tahu memasak dan sebagainya. Tetapi kita ikut apa yang akademik, histori yang dah buat, ya. Dan kalau ikutkan tarikh sepuluh ribu, sirkas sepuluh ribu tu adalah zaman Aisyah. Zaman AIS. ya. Okey, masuk kepada Nabi Nuh AS, pertengahan tamadun Mesopotamia. Okey, pertengahan tamadun Mesopotamia. Dia adalah still lagi zaman awal, zaman gansa. Nuh AS. sekitar 5,300. Ini kita buat tarikh ini sesudah banjir lah. Sesudah banjir besar. Kita andaikan yang carbon dating jumpa oleh uh, saintis Cina dan Turki itu uh, 4,800 kita andakan 5,000. Maknanya Nuh ini kan hidup 960. Selepas zaman Nabi, selepas zaman uh, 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 banjir besar itu, umur Nuh pada ketika itu 600 tahun. Maknanya dia masih hidup uh, masih hidup dalam 450 tahun sesudah banjir besar. Itu dalam tafsir kita saat tadi sebut. Ya? Uh, kemudian Hud alaihissalam bermula zaman tamadun besar. Saleh alaihissalam bermula zaman Tamadun India atau lemah, lembah lembah Indus. Dulu dia tak sebut India. India ni muncul nama apabila terdapat pen apa uh, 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 penaklukan uh, British ke atas India. Nama Hindia Timur itu. Tapi sebelum itu dia ada Indus, lembah Indus itu. Pertemuan antara sungai sungai Ganges itu. Ya? Di sungai Ganges itu ada pertemuan dua sungai, maka dinamakan Indus. Sebab kalau kita kita daripada India Semua salah tu. Indus itu. Yang paling awal tu. Jadi sekarang ini, sebut, seperti yang saya sebut sebelum itu, kerajaan Mesir. Kerajaan bermula, kenapa? Mesir dulu kah? India dulu kah? Kadang-kadang ini serentak. Tetapi ahli sejarah yang telah membahagikan timeline itu tujuan untuk, untuk memudahkan pemahaman. Ya, Kalau tengok, tamadun Mesir itu 3,000 BC. Katakan 3,000 3, 3, hingga 4,000 BC sebab harapan itu sekitar 4000 3000 3500 BC. Dia boleh jadi serentak. Kalau kita tengok tamadun Mesir, tamadun Hindus, kemudian uh, datang pula tamadun uh, di sini ada sepatutnya tamadun tamadun Cina dan Mexico. Ini sekian Ya, mereka ini adalah tamadun yang lama. Jadi pemahaman, peradaban, kebolehan pemikiran mereka adalah tinggi. Tinggi dari sudut apa? Dari sudut perubatan terutamanya dari sudut pembuatan, pembuatan tembaga besi. Mereka mempunyai kepakaran itu. Ya. Justru kita pergi ke zaman Nabi Saleh. Nabi Hud dan Nabi Saleh ini, Hud dan Saleh ini ialah Saleh merupakan cucu cicit Nabi Nabi Hud sebenarnya. Dia kalau saya dalam genealogy itu dia dua kaki. Dia pergi ke sebelah tu. Cucu uh, dia sepupulah lebih tapi jauh bawah. Ya. Nabi Hud. Kemudian pergi kepada Nabi Ibrahim alaihi Zaman Nabi Ibrahim ialah zaman Namrud. Nama Raja Nam, Namrud. Namrud itu adalah susur galur daripada uh, yang uh, Biu, Biu Rasib tadi. Biu Rasib ni dia ada nama lain. Irhazab tadi. Ada dua nama. Dia adalah susur galur daripada raja yang yang sehe tu. Yang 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 banyak guna sahih daripada zaman Nabi Idris tadi. Ya. Kemudian Nabi Lut Nabi Lut dengan Nabi Ibrahim ini uh, uh, anak saudara. Lut ini anak saudara kepada Ibrahim, anak daripada Haran. Nabi Ibrahim kan ada tiga orang anak adik-beradik. Haran, Nahur dan Ibrahim AS. Lut itu anak kepada Haran. Ada mengatakan bahawasanya Sarah itu adik-beradik Lut. Sarah itu adik-beradik Lut. Jadi maknanya Ibrahim AS berkahwin dengan anak saudara. Ah, dia mengatakan gitu. Ada mengatakan Sarah ni berasal daripada uh, Syria. Tapi ada mengatakan Sarah ini adalah anak saudara Nabi Ibrahim. Kalau dia anak saudara Nabi Ibrahim, dia adalah orang Iraq. Tak ada kaitan pun dengan Yahudi apa tak ada. Yahudi ni cerita lain. Saya boleh bawa cerita Yahudi. Nanti dia habiskan dulu cerita Nabi Nabi ni. Kemudian Lut. Lot. Uh, kemudian Ismail alaihissalam dengan Isha alaihissalam. Ismail alaihissalam berumur 14 tahun barulah Ishaq ni lahir. Ismail alaihissalam ibunya adalah Siti Hajar. Adalah orang kenti daripada Mesir hasil daripada hadiah yang diberikan oleh oleh raja ketika itu. Masa itu bukan Firaun lah. Ha? Firaun ni hanya satu je. Salah faham tu. Firaun ni Farainah itu jamak dalam bahasa Arab. Tetapi Firaun ni nama dia, nama dia memang Firaun. Zaman Nabi Musa tu je. Firaun lain-lain raja lain. Macam sebagai contohnya yang bagi hadiah kepada Nabi Ibrahim ni yang apa uh, Siti uh, apa Siti Hajar ini hasil daripada dia nak khianat kepada Sarah hari itu tapi tak berjaya tapi dia malu dan dia bagi Siti Hajar. Siti Hajar ni orang Kipti. Kipti ni merupakan kib, orang Semitik belaka ni. Semitik, Semitik. S E M I T I K daripada Sambino. Maknanya uh, proto-Arab. Proto-Arab ni luas. Ya. Tapi Yahudi lain. Saya boleh cerita lepas ni. Ishak zaman pertengahan Gaza, kemudian Yakub, Yusuf, Ayub, Zulkifli. Yakub, Yusuf uh, uh Yakub, Yusuf, Ayub, Zulkifli. Yakub ini zaman tamadun Cina. Dia sekitar 1700 lebih kurang gitu. Zulkifli, uh, Yusuf pergi yang ditawan uh, yang jadi raja Mesir tu apa bila Dijual itu Kemudian Nabi Ayub Kisah Saya pergi ke signifikan Sebab kita akan pergi jual Signifikan dia Yusuf ini Yusuf ini yang Dia jadi raja Tak apalah kita semua orang Dah tahu cerita tu. Ayub The best info about Ayub ni Selain daripada sakit Dia ada buku The Book of Job Book of Job Mengikut uh, uh, Hartley Dia kata apa Hartley kata John Hartley Dia kata Seperti Book of Job ni Asalnya ditulis dalam bahasa Arab Makna zaman Nabi Ayub ni sudah ada bahasa Arab. Tapi tulisannya macam mana? Ah simbol boleh berubah. Sebab tu buku saya, Revolusi Bahasa menegaskan bahawa simbol berubah. Tetapi konsep pemahaman bahasa itu sama, tak boleh ubah. Ya. Ayub ini The Book of Job ini John Hartley mengatakan dia adalah seperti Quran dia kata. Ini tulisannya seperti Quran yang orang tulis yang daripada pada pasir tu. John Hartley kata. Saya baca benda tu. Dan dia kata book of job ni, job itu uh, nama hak Ayub dalam bahasa Inggeris dia panggil job. <coughs> Safar Ayub. Ha, ah, kalau dalam Bible dia kata Safar Ayub. Dia kata book of job ni asalnya dalam dalam bahasa info-info da, da, dia seperti Quran. Dia kata. Ha? Okey, kemudian Zulkifli. Apa yang menarik tentang uh, Nabi Zulkifli ini adalah dia ditawan oleh Nebuchadnezzar maknanya Nabi Zulkifli sekitar 637 macam tu 600 lah pada kan Nebunizaz daripada uh, lapangan uh, ne, 800 macam tu 800 600 macam tu hingga 700 uh, ujung, awal 700 sehingga ke uh, tu dia ditawan oleh Nebunizaz Raja Nebunizaz dan dibawa ke Babylon Zukifli ini uh, semasa Azal tu Azal from Babylon nak pergi balik ke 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 Palestin itu Nabi Zulkifli uh, tak nak tak nak keluar, tak nak balik. Sebab tu kita tidak jumpa uh, kubur Nabi Zulkifli di di Palestin. Ya. Okey. Kemudian bila tamadun Greek. Nah, di sini ramai yang keliru eh. Setengah-setengah berfaham, faham bahawa sebenarnya lepas Nabi Adam AS itu zaman uh, tamadun Greek. Tidak. Tamadun Greek ni hanya muncul hanya muncul sesudah Dah tamadun Cina. Even uh, tamadun uh, tamadun Olmec Mexico boleh lebih awal daripada tamadun Cina. Sebab saya ada satu sesuatu bincang dengan Prof Kapaski, kita ada data satu uh, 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 kita ada peta menunjukkan tamadun Olmec itu buat usia sekitar 1800 BC. Olmec itu di Mexico, maknanya the first tamadun uh, uh, civilization in Mexico was uh, uh, was Olmec. Maknanya Maya Aztec datang kemudian. Datang kemudian ya. Tamadun Greek di sini <coughs> iaitu uh, zaman Nabi Syuaib. Nabi Syuaib kan a um, metua uh, Nabi Musa alaihi anak dia Safurah tu. Ya. Uh, kemudian uh, begitu juga pada masa yang dalam kurungan dari seribu hingga lima ratus berlaku peristiwa di Nenawih. Iaitu Nabi Yunus. Yunus bin Matak ini. Yang ditelan oleh ikan nun tu. Jadi dia berlaku serentak tau. Ini berlaku di awal zaman besi. Sebab tu Nabi Daud salam itu uh, dikenali sebagai tukang besi. Masa tu Nabi Daud ni orang yang pandai tempa besi dan orang yang juga pandai menyanyi dan punya suara yang sedap Nabi Daud ini ya kemudian Sulaiman lepas Nabi barulah sebab Nabi Musa dah meninggal di Bubisi kemudian Nabi Sulaiman ambil tahta. daripada kerajaan Nabi Daud sekitar 980 BC sebab tu saya buat sesudah Nabi Musa alaihi salam kemudian Nabi Harun hakikatnya Nabi Harun meninggal dulu daripada Nabi Musa ya hakikatnya ketika di padang Tih kan Musa tak pernah masuk Palestin dia sakit dia hantar nabi nabi Yusya di sana pada waktu yang sama ada juga wujud nabi nabi Ilyas pada sekitar 1000 hingga 500 ini kira awal besi kemudian ada sikit lagi masa lagi sebelum Masihi lagi 500 hingga 1 nabi Zakaria Yahya dan kemudian yang terakhir Isa alaihissalam Zakaria ini kemuncaknya ialah zaman Roman zaman Roman empire Roman ya Greek lain, Roman lain. Ya, kena ingat tu. Dia adalah pertengahan zaman besi ni. Dan Yahya, Yahya juga ada Roman, tapi waktu keadaan di Mexico, kalau kita buat filem ni kita boleh tunjuk tau. Keadaan di Mexico itu di waktu uh, tamadun maya. Isa AS masa tu, uh, pada masa zaman Isa AS, Empayar Parsi. Parsi kuat pada ketika itu. Zaman Nabi Yahya AS ini, Uh, dia ada krisis kerana Nabi Yahya ini di di uh, dibunuh dipotong leher dia oleh uh, oleh Roman oleh askar askar Roman hasil daripada dia melarang Herod uh, uh, apa gubernur Palestin yang orang Roman itu berkahwin dengan Herodot dan Herodias tu cerita Herodot dan Herodias Herodias kan anak sedang Herodot tu dia nak berkahwin dengan anak saudara dia Kemudian Nabi Yahya menentang perkahwinan ini. Nabi Yahya buat hukum haram berkahwin dengan anak saudara. Sebenarnya pada zaman ini sudah diharamkan. Bila berkahwin dengan anak saudara ni tak boleh. Syariat Musa tu yang telah masa zaman Nabi Musa telah mengharamkan perkahwinan dengan anak saudara masa zaman Nabi Ibrahim AS boleh lagi berkahwin. Sebab tu Sarah itu diiktiraf sebagai anak saudara kepada Nabi Ibrahim. Dan dibenarkan. Masa tu syariat tak ada lagi. Syariat Musa ni yang membantah. tidak membenarkan perkahwinan dengan anak anak saudara. Sebab tu bila zaman Nabi Yahya, Herodak dengan anak kahwin dengan Herozia, dia menentang. Sebab itu mak Herozia itu buat fitnah dan buat apa, apa bah apa-apa dan bunuh Nabi Yahya dipotong lahirnya ya banyak cerita di sini ya Isa alaih salam itu empayar parsi ya kita tahu pada ketika itu kuat tetapi Persia masih lagi di bawah taklukan Roman ini saya tulis sebab kita nak pergi kepada tempoh masa dan bahan asas tu ya bila berakhirnya Isa antara Isa alaih salam Agama Nabi Isa, kan Isa pernah kata, saya baca dalam Injil Bama Isa ada berkata, dia kata, ajaran aku, um, ketika umat aku 30 orang sahaja pada waktu itu, maka akan muncullah Nabi baru yang bernama Ahmad. Itu dalam Injil Bama Jadi kalau kita tengok, daripada 1 AD, dia meninggal pada 33 AD. 33 AD sehingga 571 AD, 571 kan agama lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam 500 tahun tu, 571 tahun agama Nabi Isa diislami. Tak yalah sebab apabila ditulis uh, perjanjian baru itu baru ditulis pada tahun 300 AD. 300 AD itu apabila munculnya uh, Majlis Nikzah. Majlis Nizam muncul dalam 330, 350 AD. Bila munculnya Majlis Nizam itu, maka diangkat konsep Trinity. Trinity itu diperkenalkan dalam majlis itu. Masa tu Paul semua dah tak ada dah. Yang dengan Abang Nabas dah tak ada dah. Dia orang dah tak ada dah. Ni, ni kategori hak bila majlis Nizam itu muncul. Dan apabila Trinity itu diangkat, maka banyaklah padri-padri yang yang berpegang kepada tauhid ajaran Nabi Isa yang sebenarnya bahawasanya uh, itu mereka itu dibunuh antaranya padri uh, of, of Ashok dan mereka pembunuhan ini mereka ingin dianggap sebagai mati syahid apabila berlaku trinity konsep roh kudus Isa dan apa uh, Tuhan tuh, anak Tuhan semua tu uh, father semua tu jadi dunia bergolak Alam sebelum kelahiran Nabi Muhammad SAW adalah alam penuh pergolakan sehir, pembunuhan, pahaman tauhid diselewengkan. Sebab itu munculnya Nabi bernama Ahmad itu. Itu Nabi Isa kata. Pada waktu itu umat aku yang yang mengikut betul-betul agama aku hanya 30 orang. Dan ini termasuklah Buhairah, termasuklah Waraqah bin Nafal zaman Nabi itu yang dengan, dengan Khadijah Khuwailid itu. Masa waktu itu muncullah dia dan dia ialah Nabi akhir zaman. Dan aku ingin berada di zaman dia pada hakikatnya. Kan dialah satu-satunya boleh bagi syariat syafaat. Ah. Tapi aku tidak mampu. Itu Nabi Isa kata. Kemudian kita pergi Nabi Muhammad SAW. Okey, Nabi Muhammad SAW dilahirkan ketika tempoh empai Byzantine. Byzantine ini adalah Roman Timur. Kalau kerajaan empayar Roman tadi, Roman Barat. Yang lama itu Roman Barat. Tapi bila zaman Nabi Muhammad SAW dilahirkan, ialah Roman Timur, Byzantine. Dan selepas kerajaan Empire Byzantine terbentuklah kerajaan Islam Madinah bermula dan mula terbentuk. Dan Muhammad SAW wafat. Kerajaan Islam jadi empire hasil dari beberapa penalukan yang kemudiannya diteruskan oleh para sahabat Rasulullah SAW. <tuh> Okey, kesimpulan dapat dibuat daripada pembicaraan kita. Agama wahyu sebagai asas ketamadunan, peranan Islam membangun tamadun. Pertama ialah kefahaman Al-Quran, berdasarkan kefahaman dari sudut nahu saraf dan semantik satu. Yang kedua Adam tidak terhasil dari revolusi daripada evolusi ya. Ketiga nabi-nabi bukan berbangsa Yahudi.